Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bertemu kembali kita dalam program ikhlas e STPM uh, untuk slot motivasi pelajar. Anak-anak sekalian, ustazah memilih tajuk untuk motivasi pada hari ini ialah kepentingan menuntut ilmu. Membaca dan menulis adalah metod asas untuk memperolehi ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم اقرأ مع bacalah باتشاله وحي محمد dengan nama Tuhanmu yang mencipta sekalian makhluk. Ia mencipta manusia dari sebuku darah beku. Bacalah dan Tuhanmu yang maha pemurah yang mengajar manusia melalui pen, pena dan tulisan. Ia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahui. Berdasarkan ayat surah Al-Alaq ini, ayat 1 hingga 5, Allah menyatakan bahawa untuk mendapat ilmu kita mestilah membaca. Membaca sebab tu kita sekolah kita ada buku untuk dibaca, kita ada nota untuk dibaca. Dan kita pergi sekolah, masuk kelas, menghadap guru, ada buku tulis, ada pen untuk kita tulis. Mencatat semua ilmu yang diajari oleh guru. Inilah ayat pertama wahyu pertama kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu suruh baca apa cara sekalipun dengan zaman teknologi ini teknologi maklumat macam-macam cara kita boleh Metod method ataupun cara yang pelbagai untuk kita dapatkan ilmu tapi kita tak boleh tinggal dua ini iaitu membaca dan menulis ayat seterusnya Allah Subhanahu wa Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Qalam. Ha, Qalam tu pun dah nama pen dah. Surah Al-Qalam. Ayatnya ayat pertama itu Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun dan demi pen ya. pen pena dan apa yang mereka tulis. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu wa taala mengajar manusia. Allah lah yang mengajar kita. Walaupun cikgu ajar kita, memang cikgu ajar kita, tapi yang memberi ilmu ialah Allah. Dan manusia pertama pun, uh, iaitu Nabi Adam AS pun, Allah yang ajar. Wa Allah ma al Asma akulha. Allah telah mengajar Nabi Adam alaihissalam semua perkara. Ini tanah, ini air, ini bumi, ini langit, ini bulan, ini bintang. Semuanya diajar oleh Allah kepada manusia pertama iaitu Nabi Adam alaihi salam. Dan dalam surah Ar-Rahman ini ayat 1 hingga 6 cuba kita tengok ya. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ar-Rahman 'allamal al Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يستدان صدق الله العظيم الرحمن الرحمن itu nama Allah yaitu Allah yang Maha Pemurah serta melimpah-limpah rahmat Dialah yang mengajar Al-Quran dia ajar Quran itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihi salam. Dialah yang telah mencipta manusia, Allah yang cipta manusia. Dialah yang telah membolehkan manusia bertutur, memberi dan menerima kenyataan. Ada yang yang tafsir al-bayan itu bukan hanya bahasa tetapi juga ilmu-ilmu lain, ilmu sains dan teknologi pun Uh, Allah hatta juga bagi ilham kepada manusia. Matahari dan bulan beredar dengan peraturan dan hitungan yang tertentu. Dan tumbuh-tumbuhan yang melata serta pohon-pohon kayu masing-masing tunduk menurut menurut peraturannya. Di sini kita tengok ah uh, wasyajaru ah uh, wan najmu wasyajaru yasjudan. Tapi dalam ah uh, uh, Terjemahan ya, ayat ini diterjemah sebagai tumbuh-tumbuhan yang melata. Tapi kalau sudah tengok uh, tafsir An-Najmu uh, juga uh, di di diterjemahkan, ditafsirkan sebagai lah bintang di langit. Dan bila kita tengok dalam ayat ini digabungkan uh, bintang dengan pokok sebenarnya kalau kita belajar sains Uh, bintang yang paling dekat dengan bumi ialah matahari. Jadi di sini ada ulama yang memberi tafsir sebagai matahari, matahari dan pokok. Apa hubungan matahari dengan pokok? Uh, hubungan yang amat penting iaitu berlakunya proses fotosintesis. Uh, yang mana pokok memerlukan cahaya matahari untuk membuat makanan. Nah di samping air dan juga karbon dioksida kalau tidak ada cahaya matahari, maka pokok tidak boleh membuat makanan untuk daun dan juga buah. Dan kita tahu kita hidup di dunia ini, kita makan hasil daripada tumbuhan, daripada kita makan nasi daripada pokok padi. Yang Allah tumbuhkan, ada proses fotosintesis di situ yang menyebabkan keluarnya buah padi, kita makan nasi. Ah begitulah pokok-pokok lain ya. Sebahagian pokok dia buat makanan hanya untuk dia dan sebahagian pokok dia buat makanan untuk dia dan untuk binatang ataupun untuk manusia yang hidup, yang bernyawa, yang memerlukan makanan. Dan seterusnya kita lihat lagi ayat-ayat Allah. Kenapa? Ya. Kenapa Allah suruh kita belajar? Antaranya ialah Allah dalam ayat ini, Allah menyatakan bahawa Allah mengangkat darjat orang yang berilmu. Sebab apa kita tiap-tiap hari pergi sekolah. Masa COVID ini pun, PKP pun, kita kena pergi sekolah juga. Walaupun kita berhadapan dengan bahaya, tapi oleh kerana ilmu itu lebih penting, maka kita tawakal ala Allah. Kita pergi sekolah untuk anak-anak yang menghadapi perasaan besar tahun ini, semuanya pergi sekolah kerana pentingnya ilmu dan kita tahu Allah telah janjikan darjah yang tinggi kepada orang yang berilmu sama ada di dunia ataupun di akhirat. Cuba kita tengok ayat surah Al-Mujadalah ayat 11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafass fil majalis yafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila la shuzufa shuzu yarfa illallazina amanu minkum wallazina ootul ilma darajat wallahu bima ta'maluna ta khabir wahai orang beriman maksudnya wahai orang beriman ini dalam majlislah ya eh. apabila dikatakan ya eh, disuruh diminta kepada kamu lapangkan dalam majlis maka lapanglah maksudnya beri ruang kepada orang lain yafsahillahu lakum Allah akan beri kelapangan kepada kamu wa idzaki lan shuzu fanshuzu bila diminta supaya berdiri dalam majlis itu maka berdirilah yarfaillahu allaziina aamanu minkum Allah mengangkat orang-orang beriman di kalangan kamu dan orang yang mempunyai ilmu beberapa darjah wallahu bima ta'maluna ta khabir maksudnya walaupun orang itu berilmu tapi kalau tidak ada iman Allah tak angkat juga lah eh? darjat dia yang penting di sini ialah beriman dan berilmu insyaallah kita memang kita nak syurga eh? maksudnya Allah bila Allah angkat kita maksudnya Allah letakkan di tempat yang yang selayaknya untuk kita insyaallah dan seterusnya kita tengok pula ayat-ayat ayat seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman Narfa'u darajatin man nasha'u wa fawqa kulli 'alim berdasarkan ayat ini juga Allah menyatakan Allah angkat orang yang berilmu itu beberapa darajat. ya Allah angkat sesiapa yang ia kehendaki dan walaupun manusia itu ada ilmu tapi ilmu manusia terbatas dan di atas yang yang paling berilmu ialah Allah. Alim itu ialah Allah yang Maha mengetahui. Kita ni tahu juga belajar-belajar sikit, tahu sikit. tidak kita tidak Allah tak beri semua ilmu kepada kita. Dan kita boleh tengok nanti ayat-ayat seterusnya Allah tidak memberikan kita semua ilmu. Kemudian Allah uh, menjanjikan ya, menjanjikan bagi orang yang menuntut ilmu ini adalah syurga. Allah mempermudahkan jalan menuju ke syurga. Ini hadis sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Man salaka tariqan yabtari fihi ilman, sallallahu lahu tariqan ila al-jannah." Siapa yang cari ya, sesiapa yang mencari satu jalan untuk menuntut ilmu. macam kita pergi sekolah. Maksudnya kita cari jalan satu jalan untuk mendapatkan ilmu. Sa Allah lahu tariqan ila jannah Allah akan permudahkan untuknya jalan menuju ke syurga insyaallah kita sama-sama kita niat menuntut ilmu ini ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala insyaallah bila kita dapat ilmu insyaallah kita nak guna ilmu ini untuk kebaikan umat umat Islam untuk dunia ini dan untuk menuju akhirat akhirat yang lebih bahagia dan seterusnya kita tengok lagi ayat-ayat Quran Uh, orang berilmu ber merasa merasa gerun dan takut kepada Allah bila kita uh, berilmu akan datang rasa takut akan akan datang rasa gerun kepada Allah Subhanahu wa taala kita tengok uh, surah fatir Allah Subhanahu wa taala berfirman uh, ustazah akan ambil uh, dekat tengah uh, tu, setengah tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الجبال جدد ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابي بسود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور Ha, kita ingat pada awal tu memang hayat tu Allah suruh perhatikan kan. Alam tara anna Allah anzala minas sama ma'an. apakah kamu manusia tidak membuat kajian? Apakah manusia kamu tak buat uh, kajian lah tara tu lihat ya asalnya lihat tapi lihat dengan kajian lah bahawa sesungguhnya Allah lah yang telah menurunkan air dari arah langit. Fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuha daripada air itu nah tu Allah lah tu kami mengeluarkan dengan air hujan itu buah-buahan ha samarat nah ha? buah buah-buahan yang pelbagai jenis pelbagai warna pelbagai jenis begitu juga ha, daripada air itu juga ha, Allah membentuk jibal bukit gunung-ganang yang berlapis-lapisnya ha? judadun bit itu lapisan-lapisan putih maksudnya putih itu ada kelabu ada putih terang ada putih gelap sikit. Ha, ber, Berlapis-lapis. Kemudian humurun. Humurun itu ialah merah. Ada merah terang, merah merun, merah uh, pink. Ada macam-macam. Mukhtalifun -macam, alwanuhu eh. wa gharabib. Pelbagai warna dan ada yang hitam. Gharabi busud itu berwarna hitam pekat. Hitam. Jadi kalau kita tengok, uh, mula ni mudah kita tengok buka Google. Kita tengok um, apa tu color-color bukit ya eh? macam-macam color. Ah pertama kita tengok di uh, di negara China. Uh, dia punya warna dia tu, color dia tu striking ya. Yeah? Color cantik kita tengok. Uh, dalam Quran Allah dah cerita kepada Nabi Muhammad. Masa tu Nabi pun ah uh, tak adahlah Nabi pergi belah bukit tengok yeah? uh, maksudnya uh, ayat ini ayat sains ya yeah? dalam Quran. Wa minan nas begitu juga dengan manusia dan binatang yang merayap. Dawab an'am itu ialah binatang ternak. Mukhtalifun alwanuhu kadzalik. Supaya tu juga bermacam-macam. Inna ma yakhsyallaha min ibadihi ulama. Ha, ini yang penting. Pentingnya bila kita belajar, kita buat kajian, ya, maka yang utama sekali ialah yakhsyallah. Khasyatillah iaitu takut kepada Allah. Alam ayat ini menyebut, Hanya-hanya yang takut kepada Allah ialah hamba-hambanya, hamba-hamba Allah yang berilmu pengetahuan. Inna allaha anzizun wafur. Sesungguhnya Allah itu maha gagah lagi maha pengampun. Dan seterusnya, kita tengok lagi ayat-ayat yang menceritakan tentang ilmu pengetahuan. Ilmu juga boleh mendorong seseorang beribadah kepada Allah. Kalau kita dah tahu Allah tu sebagai Rabb kita, Tuhan kita yang mencipta kita, mencipta alam ini, memberi kita rezeki, memberi kita perlindungan, memberi kita macam-macam. Dalam diri kita sendiri pun, sistem yang ada dalam tubuh badan kita, doktor je yang, yang tahu, kita yang tak belajar medik perubatan ini, kita tak tahu. Sistem yang ada dalam tubuh badan kita, wafi'afusikum afalatubsirun Allah minta supaya pada diri kamu kenapa kamu tidak melihat maksudnya belajar ya kalau orang yang belajar medik itu belajar perubatan itu kalau dia belajar tu kerana Allah suruh belajar maka besarnya dia dapat pahala dan besarnya pahala dia merawat orang yang sakit ya terutama dalam keadaan yang amat genting ini masa Covid-19 ini ya kita doakan barisan hadapan ya doktor misi semua diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok surah Az Zumar. Amman huwa qanitun ana al-lail sajidan wa qaima. Yahzaru akhirah wa yarju rahmat rabbih. Kul Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Inna ma yatadhakkaru ulul albab apakah orang kafir ayat sebelum ni cerita pasal orang kafir apakah mereka yang lebih baik ataupun orang yang yang beribadah taat kepada Allah a Ana anallai sepanjang malam dengan keadaan dan bersujud atau qaiman sama kita solat kadang-kadang kita berdiri ya kadang-kadang kita keadaan -kadang kadang -kadang sujud ya sujud Yahzarul akhirah mereka takut kepada hari akhirat, takut kepada balasan neraka. Wa yarju rahmatar rabbih dan mengharapkan rahmat Allah dengan mendapatkan syurga. Sebab kita kalau kita bangun malam-malam kita berdoa ya, eh? supaya Allah jauhi, jauhi, kita daripada api neraka dan kita minta masukkan kita ke dalam syurga dengan rahmat Allah. Bukan kerana ibadah yang kita buat, kerana ibadah yang kita buat ini terlalu sedikit. Tak boleh ya, eh? nak beli syurga Allah kerana amalan kita, ibadah kita terlalu sedikit. Kul hal yastawil lazina ya'lamun. Allah tanya, katakanlah Muhammad, adakah sama orang yang berilmu dan orang yang tidak berilmu? Allah tanya. Allah suruh Nabi tanya, kul katakanlah wahai Muhammad. Adakah sama orang yang ada ilmu dan tak ada ilmu? Kita atas dunia ni sekeliling kita di Malaysia pun, di Kelantan ni pun, kita tengok orang berilmu, Allah dah bagi dah kemuliaan. Orang yang tak ada ilmu, hidupnya tidak terjamin. Rezeki memang Allah bagi rezeki kerana yang memberi rezeki itu Allah. Kalau nama mau lagi hidup, Allah bagi rezeki. Kalau tak ada rezeki namanya mati. Tapi antara hidup yang sempurna dengan tidak sempurna Indahnya tazak orang Ulul Albab. Sehanya hanya yang dapat mengambil pengajaran ialah orang-orang yang mempunyai hati ataupun pemikiran yang mempunyai ilmu. Dan seterusnya kita tengok lagi. Kenapa kita menuntut ilmu? Kenapa? Kerana menuntut ilmu adalah wajib. Ini Nabi sabda. Nabi bersabda. Ini pun hadis sahih juga. Ya. Talabul ilmi faridatun. Tuntut ilmu itu adalah wajib. Itu kata Nabi. Maka bila Nabi kata wajib, maka kita pun wajib belajar. sama ada ilmu pula dia bagi. Kalau saya nak, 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 cerita panjang pula ilmu fardu ain, ilmu fardu kifayah. kalau belajar agama, belajar tauhid, maka itu adalah fardu ain. Belajar matematik itu adalah fardu kifayah. Fardu juga bukan sunat. belajar sains, belajar Uh, biologi belajar uh, apa fizik kimia semuanya adalah fardu dengan nama fardu kifayah dan seterusnya uh, kita tengok ya Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bahawa uh, jalan untuk mendapat hikmah daripada Allah hanyalah melalui ilmu kalau tak ada ilmu kita tak dapat hikmah apa dia hikmah? Bila kita, kita, tengok ayat tu, A'udzu billahi minasyaitanir Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Surah Al-Baqarah ayat 269. Allah diberi hikmah. Maksudnya Allah akan beri hikmah kepada sesiapa yang ia kehendaki dan Waman man yutil wa yutal hikmata siapa yang diberi hikmah oleh Allah maka dia telah mendapat kebaikan yang banyak dan tidak dapat pengajaran kecuali orang-orang yang mempunyai pemikiran hati dan pemikiran hikmah di situ apa maksudnya mudah saja anak-anak kalau kita apa beza antara ilmu dengan hikmah boleh boleh jawab ilmu tu kita belajar berguru kita tahu ha, contohnya kita belajar dengan cikgu, dengan ustazah menutup aurat itu wajib ha, setakat mana-setakat mana tiba-tiba mana, kan? ha, kita tak, tak tutup aurat maka ketika itu kita tidak mendapat hikmah tapi kalau kita tutup aurat dengan sempurna seperti yang ustazah ataupun ustaz Uh, bagi tahu dalam kelas ataupun di sekolah atau di mana-mana. Maka itulah yang dia buat. Uh, dia tutup aurat dengan sempurna. Itulah maksudnya dia sudah dapat hikmah daripada Allah Subhanahuwataala. Dapat ilmu, aman. Apa yang dia tahu, itulah hikmah. Uh, berapa ramai orang yang tahu uh, solat uh, rawatib sebelum dan selepas zuhur itu adalah solat sunat yang Allah beri pahala. Uh, berapa orang yang semayang Uh, Muju solat, uh, zuhur, wajib, fardu pun... Uh, dah, okey dah. Eh? Tapi dah, kita tahu tapi kita tak buat. Maka ketika itu kita tidak mendapat hikmah. Kalau kita tak buat, kita tak dapat hikmah. Kalau kita buat, itu kita dapat hikmah. Uh, dan seterusnya, kita tengok lagi. Uh, kedudukan orang berilmu. Uh, persaksian dan ikrar daripada orang berilmu... ...bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Itu, ini pengiktirafan yang besar daripada Allah SWT dalam surah Al Imran ayat 18. Aku bila syaitan rajim syahid Allah, anhu la ilaaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. La ilaaha illahu wal azizul hakim. Allah bersaksi ya, bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Begitu juga malaikatnya, para malaikat ha, diletakkan setara ya, orang berilmu, orang dan juga orang yang mempunyai ilmu bersaksi bahawa sesungguhnya Allah itu adalah Tuhan yang layak yang berhak disembah la ilaha illahu tiada tuhan yang disembah melainkan dia yang maha gagah lagi maha bijaksana dan uh, seterusnya uh, agar ilmu yang kita uh, agar ilmu dapat disampaikan kepada orang lain maksudnya kita belajar itu bukan hanya untuk diri kita tapi untuk uh, Uh, apa menyampaikan ilmu itu kepada orang orang lain uh, untuk menjamin kesinambungan ilmu pengetahuan. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Taubah ayat 122, "Wa ma kana al-mu'minu yanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Nah, ayat ini bermaksud bila berlaku peperangan, tidak layak bagi orang beriman semuanya pergi berperang. Kenapa? Tidak ada sebahagian daripada mereka itu menuntut ilmu, menuntut ia tafakkur din, menuntut ilmu agama supaya nanti mereka boleh balik di kalangan pulang di, dalam masyarakat untuk memberi peringatan. Sebab tu. Uh, dalam keadaan apa sekalipun, dalam saat genting peperangan, kita kena belajar juga. Proses uh, PDP kena belajar, kena-kena ada. Cikgu kena mengajar, ada murid yang belajar. Uh, sep sepertilah ha, zaman kita hari ini, zaman COVID-19 ini, PKP ini, uh, kita kena buat juga PDP. Sama ada di sekolah ataupun di rumah kerana pentingnya ilmu pengetahuan kepada manusia. Seterusnya anak-anak. Uh, untuk mengetahui, uh, mengetahui bahawa Allah mengurniakan sedikit sahaja ilmu kepada manusia. Kita belajar banyak mana sekalipun, Allah hanya bagi sedikit sahaja. Uh, dalam banyak ayat ustazah Habib tiga ayat ini ataupun sudah baca satu ayat jelah uh, anak-anak boleh baca nanti. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ustazah Habib uh, surah mana? Surah Al-Kahfi, ya. Uh, Kul law al-bahru midadan li kalimati rabbi tanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi wa law ji'na bi madada. Maksudnya katakanlah wahai Muhammad, kalaulah lautan itu menjadi dakwat, ya? da untuk menulis kalimah Allah, ilmu Allah, Tuhan kulah Rabbi itu Allah. Lanafidal bahru, niscaya laut itu akan kering, habis sebelum entah fadakalimatur rabbi sebelum habisnya kalimah Allah walaupun didatangkan satu kali lagi laut seperti itu air laut kalau tengok atas tu lagi, tak atas tu ayat surah luqman itu uh, kalau uh, pokok-pokok yang ada di bumi ini menjadi uh, pen dan air laut itu menjadi uh, dakwat untuk menulis ilmu Allah dan ditambah tujuh kali laut lagi Maka, manafidat kalimat Allah tidak habis kalimat Allah untuk ditulis. Sikitlah kita, ne? sikit ilmu. Okay, seterusnya, manusia tidak mengetahui perkara gaib. Kita belajar apa pun, perkara gaib yang tak nampak oleh mata, yang tidak boleh ditangkap oleh panca indera mata ke telinga ke benda tu Bukan tak ada, ada. Eh? Tapi kita yang tak tahu. Allah tak bagi tahu kita perkara-perkara yang gaib. Dalam surah Al-An'am Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu ya wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi zulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin. Surah Al-An'am ayat 59. Dan di sisinya, maksudnya di sisi Allah sahaja, uh, anak kunci. Hmm. Anak kunci perkara raib. La ya'lamuha illahu. Tidak siapa pun tahu kecuali dia, yakni Allah. Wa ya'lamu, dan Allah itu mengetahui, ma fil bari, apa yang ada di daratan. Wal bahri, dan juga di lautan. Dan tidak gugur sehelai daun. Ha, daripada pokok tu illa ya'lamuha kecuali dalam pengetahuan Allah wala habbatin fi zulumatil ardi dan tidak ha, sebiji bijirin ya ha. habbah habbah ini bijirin ha, bijirin yang uh, padi lah padi gandum tu kalau uh, uh, biji biji uh, uh, yang ada dua tu uh, dia dia panggil uh, nawa eh nawa yang ni habbah Uh, habbah ini yang kecil lah biji padi kita makan nasi tu ah ya? uh, kecil-kecil tu di apa nak fi zulumatil ardi di dalam kegelapan bumi tanah wala ratibin tidaklah yang kering eh basah dulu Ratbin tu basah wala yabisin tidaklah yang kering illa fi kitabim mubin kecuali ada dalam pengetahuan Allah iaitu di loh mahfuz nah semua Allah tahu kenapa Allah bawa datang dengan uh, daun Uh, itu pentingnya daun, saya dah sebut tadi dalam proses fotosintesis. Uh, ya. Daun itu penting. Kemudian uh, kita tengok lagi seterusnya. Um, Allah SWT mengajar kita supaya kita berdoa untuk menambahkan ilmu. Yang terakhirlah anak-anak. Ya. Um, kita belajar dan kita berdoa pada Allah. Semaya ajak. ke apa. Dan berdoa pada Allah supaya Allah tambahkan ilmu. Dalam ayat surah Taha ini ayat 14. Fata'ala Allahul al Malikul Haq wa la ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilaika wahyu. Wa qur rabbi zidni ilma. Ayat akhir tu, ayat akhir tu wa qur rabbi Rabbi zidni ilma ya Allah tambahkanlah ilmu kepadaku. Tambahkanlah ilmu kepadaku. kita kena kita sebagai manusia hamba Allah kita kena berdoa kepada Allah semoga Allah memberikan kita uh, ilmu dan tambah-tambah ilmu dan belajarlah sehingga uh, sampai bila-bila ya dan uh, seterusnya kita tengok kesimpulan dialah uh, jadi ilmu itu uh, ilmu lah yang uh, menyebabkan ya manusia selamat ya selamat manusia uh, apa tu Uh, ilmu juga menyebabkan kehidupan manusia itu sejahtera dan ilmu dengan ilmu juga manusia akan berjaya hidup di dunia dan di akhirat. Sekian terima kasih. Uh, ah alam. Uh, Ustazah akhiri dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.